Mak, ada pertanyaan selanjutnya nih, Mak. Apa tuh? Udah siap belum? Siap. Oke. Pertanyaan gini, Mak. Burung-burung apa yang bisa menghasilkan anak? Burung bapak kau tahu tak kau? Kau nanya tidak aja kau. Aneh kau ini, lama. Gila kau. Enggak, bukan itu jawabannya. Lah memang itulah. Burung bapak kau tuh. Burung siapa lagi? Tahu? Mama ini Ah, ngomong burung orang. Enggak boleh, Mak, kayak gitu. Bulan puasa loh. Apa pula tak boleh? Kau nanya tidak aja kau. Bulan puasa enggak boleh kayak gitu, Mak. Ah, Mama ngomongnya. tak puasa hari ini dia. Oh, nggak puasa. Lagi M. Tahu. Kau nanya yang aneh-aneh aja kau. Ya udah, ampun. Burung-burung apa yang menghasilkan? Burung bapak kau tuh lah tuh hasil jadi kau tuh. Iya, Mak. Tahu? Iya, iya. Goblok kali. Aneh.